Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. قَيِّمًا لِيُنذِرَ بَأْسًا شَدِيدًا مِنْ لَدُنْهُ وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا حَسَنًا أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ اللَّهِ اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan kamu mati sebagai seorang Islam. Tuan-tuan, sidang jemaah yang dikasihi sekalian, marilah sama-sama kita mulakan majlis kita dan kita menghadirkan bacaan Al-Fatihah kepada junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda, isteri-isteri baginda, sahabat-sahabat baginda dan sekalian kaum muslimin dan muslimat. Dan kita panjatkan juga Al-Fatihah kita ini mudah-mudahan dengan keberkatannya banjir subur. Mudah-mudahan ada saudara-saudara kita yang sakit sembuh yakinnya dengan keberkatan surah Al-Fatihah yang kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آلاء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Tuan-tuan semua sihat kan? Alhamdulillah. Mudah-mudahan tahun baru ada azam baru, semangat baru. Saya ucapkan kepada tuan-tuan selamat tahun baru dan salam Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi insyaAllah kita nak sambung surah Al-Baqarah Madaniyah pada halaman yang ke-7, baris iaitu masih lagi dalam allazina yu'minuna bil ghaib, itu belum sambung lagi dah. Baik, kita cuba lagi. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi fi darain amin. Berkata pengarang Tun Syekh yang mengarang tafsir Nurul Ihsan Tuan Syekh Said Omar, dalam halaman dia yang ke-7 dia kata
Surah Al-Baqarah Madaniyah 286 atau 7 ayat. Maka sebab dinama Baqarah kerana ada di dalamnya cerita lembu bagi anak yatim yang banyak berbuat kebaktian pada ibunya. Nabi Musa beli dengan harga sepenuh kulitnya, iaitu kulit lembu itu emas, iaitu pada ayat yang ke-67. Itu muqaddimah. Baik, jadi kita sambung dengan Alif Lam Mim. Allah Ta'ala amat mengetahui dengan kehendaknya dengan yang demikian itu, iaitu dengan yang demikian Alif Lam Mim itu. Allah Ta'ala tak apa, itu kita dah bincang. Zalikal kitabu, ini kitab Quran yang dibaca oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, la raiba fih, tiada syak padanya daripada Allah Ta'ala, hudan lil muttaqin, lagi hidayah bagi sekalian orang yang muttaqin, yang takut akan Allah Ta'ala dengan menjunjung segala suruhannya dan menjauh segala ketegahannya. Sifat muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib. Okey, sambung sini. Khair. Kita dapat, ada semua dah lupa. Jumpa tak mana kita baca. Semua lupa. Khair. Baik. Suatu hari, ada seorang sahabat Nabi, nama dia Abu Sa'id. Nama dia Abu Sa'id bin Hudair. Abu Sa'id bin Hudair. Dia masyhur nama dia, kalau tuan-tuan buka dalam kitab Hayatus Sahabah. Dia ada keluarga salah seorang yang masuk Islam yang awal juga, dan dia biasa dalam satu hadis Nabi, Nabi kata dekat dia, wahai Abu Sa'id, bacalah kamu akan Quran kerana suara kamu sedap. Kamu telah dikurniakan oleh Allah akan salah satu seruling daripada seruling Nabi Dawud alaihissalam. Apa maknanya? Dia sama macam Abu Musa Asy'ari. Suara dia pun sedap, barangkali lagu lain-lain, tapi suara dia tu sedap. Suatu hari, Usaid ni, dia membaca surah Al-Baqarah. Mari kita baca ni. Suatu hari dia baca, malam. Tuan-tuan boleh tak kalau saya ambil tuan-tuan sini? Gambaran, tuan-tuan kena bayangkan zaman sahabat ataupun zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka rumah mereka empat segi. Sebab pertama, mereka tak payah bubur lalu hitam. Mereka tak ada hujan. Jadi hujan turun sekali-sekala, turun tengok keadaan. Kadang-kadang jarang. Boleh jadi sikit. Boleh jadi tak ada langsung. Sebab itu dia nama tanah dia Arab. Pasal apa? Tempat keributan. Rumah dia empat segi, ada tingkap, ada pintu, ada setengah pintu yang dia tutup sekejap dengan kita panggil langsir kita lah. Ada kata panggil curtain, begitu dia tutup, begitu. Tak ada siapa duk silap, tak ada siapa duk curi. Maknanya saya nak sebut kata, kalau hari ni orang kata orang Jepun, macam kawan-kawan kami yang mana duk di Jepun, dah 20 tahun, kau pun dah jadi macam orang Jepun lah. Kali makan sushi dia tak boleh. Mereka memang keluar rumah tak payah kunci. Mereka duduk balik cerita, kita duduk sembang dengan mereka, mereka duduk apa benda yang sama. Di sana rumah tak payah kunci, tak ada siapa masuk curi. Kalau tertinggal wallet dekat tengah jalan, boleh dapat balik wallet tu sama ada hari yang sama atau esok hari. Pasti akan dapat, duit tak hilang. Itu memang suasana normal di Jepun, dan saya nak berkata tuan-tuan, itu adalah suasana mungkin 10, 20, 50% daripada suasana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasal orang Jepun kuat-kuat dia pintu, dia tarik macam slide dia tu. Hak Nabi dah langsir saja. Tu pun tak ada orang nak selok tengok. Tapi piramid dia selok juga pasal dalam cerita seniman bujang laku. Hak dia apa? Cik Sampur dia selok juga sekiranya.
Nabi tak nak. Zaman mereka tak ada pencuri, tak ada pelecur. Ini saya habak saja berita kami dapat tadi masa dibagi kita kursi dengan mereka. Kami minta maaf kalau siapa ada kerja di tempat itu ke, ada maklumat-maklumat baru pula kita dapat. Tahun lepas bulan 11 kita dibangi, dikejutkan dengan berita mereka nak tubuhkan gedung Arab dekat Bani. Jadi kita lawan, penduduklah lawan, Masya Allah, tabarakallah. Berkat doa tuan-tuan, berkat doa Allah. Yang gedung ini milik kepada Ion. Mereka nak hantar jadi gedung Arab, jadi nak distribute ke seluruh Malaysia. Gedung dia nak buat dibagi. Alhamdulillah 27-28 hari bulan selesai dibantah. Hari itu masuk paper, pokok tu tak pasal masuk paper. Dan jalan cerita dia, kesimpulannya permohonan itu dibatalkan. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah selamatkan tempat tuan-tuan pun, mudah-mudahan suatu hari nanti insyaAllah, amin ya rabbal alamin. Itu antara mudah yang aku mesti. So, saya patah balik kepada cerita tadi. Tuan-tuan, rumah Arab Pak Sakiwi, dia ada dia punya tempat kuda, dia ikat depan, ada yang bumbu depan rumah dia, ada bumbu tepi, ada bumbu kandang, ikut mana-mana. Sebab kalau tak ada kandang, Nabi tak akan sebut jangan semayang dekat tempat kandang binatang. Itu antara tempat yang tak dibenar, macam toilet. Selain toilet, kat mana lagi? Tempat kandang binatang. Kalau kandang tak ada, Nabi tak akan sebut. Okey? So, bila jadi macam tu, Usai yang duduk di rumah dia, dia baca surah Al-Baqarah yang kita baca sekarang. Tengah-tengah dia baca, kata Usai, aku duduk baca surah Al-Baqarah, tengah-tengah aku baca, tiba-tiba kuda yang aku duduk ikat dekat tempat dan kanan dia tu, kuda tu lagu macam bergerak-gerak, macam berlari. Kalau dalam terjemahan dia kata, Syekh Imam Ibn Qasir kata, dia berpusing-pusing. Dia kena ikat, lepas dia pusing-pusing. Bila Usai heran tengok, dia berhenti baca surah Al-Baqarah, kuda dia tadi berhenti bergerak, duduk dia. Dia baca, kuda dia pusing lagi sekali. Tuan-tuan, pusing tu saya nampak sekali lagi. Dia ikat tali, kuda dia pusing. Bukan kuda dia guling-guling, Pak. Saya kira tuan-tuan berbayang kuda dia guling pula lagi, dia jadi susah. Ya, dia bukan apa nama Walt Disney. Jadi bila dia berhenti lagi sekali, kuda dia berhenti bergerak. Kemudian dia baca lagi sekali, sambungan baca. Tuan-tuan, saya dah mati, suara dia sedap tuan-tuan. Bila dia baca lagi sekali, kuda dia bergerak lagi. Kedung-kedung, pusing, jadi macam gelisah. Dia berhenti baca. Kemudian dia baca pula kali seterusnya. Bila dia baca, nampak kuda tu dah bergerak-gerak-gerak. Dia perasan dekat dengan kuda tu, anak dia ada peribah. Anak dia duduk dekat dengan kuda tadi tu. Barangkali mungkin anak dia duduk luar rumah ke, duduk berjalan dekat dengan kuda. Jadi dia takut kuda tu duduk bergerak-gerak, takut kuda tu tertendang ataupun terterajang anak dia. Jadi dia berhenti baca. Dia pi cempung anak dia buat masuk dalam rumah. Kira lagu macam kita lah, tapi sahabat lagi power. Tapi kita ni kira kalau sadaqallahul azim tetamu main rumah tu, mengaji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tutup tu kira tak buka dah. Sambut tetamu duduk tu, kita tak kata duduk sana, saya perhabis sat dulu muka surat saya duduk baca. Kita tak kata lagu tu. Kira tutup tu selesai buang. Maksudnya lagu tu. Yang ni kita punya bangsa. Sahabat dia power lah. Cumanya pasal anak dia dah ada, dia mengaji dia, Allah anak dia, dia berhenti baca. Kuda tu berhenti, dia pergi cempung anak dia buat masuk dalam rumah. Barangkali dia bagi anak dia tidur apa segala semua, selesai habis. Esok dia tanya pakar rujuk. Siapa dia? Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, ya Rasulullah, semalam aku baca surah Al-Baqarah, kuda aku bergerak-gerak, kuda aku bergerak-gerak. Nabi terus kata dekat dia, teruskan baca. Nabi kata dekat dia, maksudnya seolah Nabi kata, kamu terus baca dah lepas tu. Dia kata, mula saya terus, lepas tu saya perasan anak saya duduk dekat dengan kuda, jadi saya berhenti baca. Okay, sebelum tu saya cerita kat tuan-tuan, masa dia pergi ambil anak dia tadi tu, dia dukung anak dia,
dia dongak kepala dia ke atas lagu tu, maka dia nampak seolah-olah, kalau istilah kita hari ni, kalau tuan-tuan nak buka dalam bidang sains atau astronomi, dia panggil istilah dia Milky Way. Macam mana nak sebut lah, laluan susu. Dia macam ni, kalau tuan-tuan, dia, kalau, saya tak tahu, kalau saya tanya ayah saya yang duk ikut falak, ayah saya kata boleh tengok. Saya pun tak tahu nak tengok lagu mana. Dia jenis yang macam gugusan bintang yang panjang, warna putih lagu tu, kalau tuan-tuan perasan. Ha, balik nanti try tengok, tapi tadi baru lepas hujan kan, ha, maknanya boleh tengok lah. Lepas hujan boleh kot, insyaAllah. Ha. Dia macam ada macam warna putih, line atas tu, dia penuh dengan gugusan bintang. Usai nampak lagu tu, tapi dia nampak macam lagu asap lagu tu, tapi penuh dengan bintang. Jadi dia, dia masa dia dukung anak dia, dia tengok sampai benda tu hilang. Ha, tu dia tanya Nabi tu. Jadi Nabi kata, dia kata, ya Rasulullah, masa aku duk baca tu aku berhenti. Nabi kata, kamu sambung baca tak? Dia kata, aku berhenti sebab aku nampak anak aku ada, aku ambil anak aku. Lepas aku ambil, aku nampak ada asap putih lagu tu. Nabi kata, wahai Usai, kalau kamu teruskan baca, kamu tahu tak asap tu siapa? Dia kata, Allah wa Rasuluhu a'lam. Allah dengan Rasul dia, saya tahu. Asap itu adalah malaikat, salah seorang daripada malaikat Allah yang banyak-banyak dok ada. Depa mai turun nak dengar hang baca. Kalau hang baca sampai ke pagi, orang Mekah boleh tengok malaikat tu tanpa ada sebarang hijab. Tuan, ni surah Baqarah. Kalau tuan-tuan nak tahulah. Ha, kalau lah orang kata, ustaz bolehlah malaikat turun sebab suara dia sedap, malaikat nak dengar suara dia. Saya nak abang kata, kalau sebab suara, Imam Ibnu Katsir tak bubuh hadis tu dalam surah Al-Baqarah. Jadi saya nak abang kat tuan-tuan, tuan-tuan bila suatu ketika nanti insya-Allah, barangkali tuan-tuan saya kita sampai satu tahap, barangkali mungkin bulan Ramadan akan datang, kita ada peluang baca dengan zauk, kita rasa kita baca, boleh jadi benda-benda macam tu jadi berkat surah Al-Baqarah. Tu dia. Okey. Hai, mengaji sungguh-sungguh tuan-tuan. Surah ni berkat. Baik, khair. Alif Lam Mim. Allah Ta'ala amat mengetahui dengan kehendaknya dengan yang demikian itu. Maknanya, makna Alif Lam Mim ni kita dah sepakat dah, dia pasti ada makna, tapi tak dapat hadis daripada Nabi mai cerita dekat kita apa maknanya. Jadi ulama kata yang ni serah dekat Allah Ta'ala, tapi dia mesti ada sebab dia. Sebab salah satu dia, dia jadi kekuatan kepada orang yang baca Quran untuk nak lawan orang yang tak suka kepada Quran. Contohnya orang Arab secara khususnya. Pasal apa? Depa orang Arab, depa tahu bahasa patutnya cemerlang. Tapi tak ada pun orang Arab sampai ke saat sekarang ni menolak Alif Lam Mim dengan mengatakan ini bukan satu ayat yang bagus. Tak pernah ada lagi. Sampai hari ni tak ada lagi orang Arab silap. Dia tak lihat dia buat. Kalau kalau ada Arab yang buat itu, memang istilah kita kan dia cari mampu ya, memang mampu ya dia. Dia tolak lagu tu tok Arab semua marah dia. Tapi nak abang kata Arab yang zaman Nabi yang jahiliah yang duk lawan Nabi macam Abu Jahal apa semua, tak ada pun. Paling kuat depa kata Nabi gila, paling kuat depa kata Nabi membohong. Hak tu eh. Hak Nabi bawa depa tak pernah kata benda tu tak betul dari segi tata bahasa, tak pernah kata. Nah, ni kuatlah ni mana Alif Lam Mim ni. Okey. Jadi kita tak yang tu serah pada Allah Taala. Zalikal kitab. Ini kitab Quran yang dibaca oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu. Okey, kitab yang dibaca oleh Nabi ni apa? La raiba fi. Tidak ada ragu padanya. Tok Syekh terjemah apa? Dia kata tiada syak padanya daripada Allah Taala. Maknanya tak syak lagi Quran ni mai daripada Allah Taala. Hak tu Tok Syekh pilih. Dia boleh kata apa? Dia boleh ambil perkataan Alif Lam hari Jumaat pagi, hari Jumaat pagi, Alif Lam Tanzil, Alif Lam Mim, Tanzilul Kitab la raiba fihi min Rabbil Alamin. Itu ayat dah, nampak tak? Tanzilul Kitab la raiba fihi, sekali lagi, min rabbil alamin. Itu terjemah tu Syekh Bubuh. Maknanya Al-Quran dia kata apa? Zalikal kitabu la raiba fi. La raiba fi tadi tu apa dia? La raiba min rabbil alamin.
tak ada syak lagi Quran ni mai daripada Allah Ta'ala. Maknanya bila kita nak mula pengembaraan kita ni, kita nak mula dah ni, nak mula pengembaraan, tuan-tuan kena ingat apa yang ada dalam Al-Quran. Kalau betul dia tak tepat dengan otak kita, otak kita yang tak betul, Quran tetap betul. Ha, tu tuan-tuan kena faham. Contoh, contoh. Tahu tak tuan-tuan dalam Al-Quran? Tuan-tuan tahu tak dalam Quran Allah Ta'ala sebut satu ayat jelas. Ada malaikat yang dia berulang alik, berulang alik daripada bumi pi ke langit ketujuh, ke aras sampai ke atas sana. Laju malaikat tu dalam masa dia buat tu, perjalanan dia buat sehari, tetapi memakan masa kalau orang-orang biasa nak pi 50,000 tahun. Allah sebut dalam Quran. Maknanya Allah dah ajak dekat kita. Maaf ya, yang ni bukan saya nak ajak orang lawan sains ke apa, dah. Sebab saya tak tahu macam mana kita, tapi tak apa, tak apa. Boleh pakai hak mana ada tu, boleh pakai. Sebab itu figure kita yang kira. Cuma nak sebut kata, Allah bagi gambaran dekat kita, malaikat yang diperbuat daripada cahaya, dia berulang alik, dia nak pi naik tu, perjalanan dia sehari saja. Sup, dia boleh pi sekejap, dia sehari saja. Bukanlah pantai, maksudnya sehari. Tetapi memakan masa untuk orang macam kita ni, kena memakan masa 50,000 tahun. Kat situ tu, kalau siapa pandai matematik, dia boleh kira orang berapa kepantasan cahaya. Mungkin, mungkin, mungkin kita boleh kata nombor dia akan lari daripada speed cahaya yang kita kira kita punya, sebab cahaya ni malaikat. Boleh dapat? Ciptaan Allah dia tu dahsyat, nak banding dengan cahaya kita ni tak sama. Jadi mungkin hak ni 1% daripada cahaya hak malaikat ada. Itu gambaran saya bagi kat tuan-tuan. Tapi dengan Quran tuan-tuan boleh kira juga lagu mana pantasnya pi, sebab dengan cahaya ni kalau nak pi ke bulan mungkin dia ambil dalam masa 8 second. Cahaya kita ni nak pi ke bulan dia ambil masa dalam 8 second. 8 second. Pi patah balik cahaya ni. Pi bulan. Habis kalau malaikat yang sehari saja boleh pi perjalanan 50,000 tahun, kalau nak bumi ke bulan tu tak ada nak tanya, sampai dah, sampai dah. Baru nak tanya, sap, sampai dah. Tu Quran. Sebab apa? La raiba fi. Tak ada ragu, dia mesti mai daripada Allah Ta'ala. Tu Allah abang kat kita. Hudan. Oh, hak tu lagi kuat. Pasal apa? Tadi dah kata la raiba fi, tak ada ragu. Tak ada ragu tu dah memang kuat dah. Pihabak pula. Hudan, petunjuk lil muttaqin. Hudan ni banyak. Hudan satu, dia boleh jadi dia cahaya. Cahaya petunjuk bagi orang yang bertakwa. Tunjuk jalan untuk kita dah bertakwa dah, pegang Quran. Kita dah bertakwa dah, maksud takwa kat sini kita takut Allah Ta'ala. Ui, jangan Allah Ta'ala. Orang macam yang takut dengan Allah Ta'ala tu, buka Quran, dapat petunjuk tak? Dapat. Dia jadi lagi bagus, lagi baik, lagi semayang, lagi jaga. Itu satu. Hudan juga maksudnya iman. Pasal apa? Okey, mari kita tengok. Ni nak ambil nota. Ambil nota ni. Hudan, garis perkataan hudan. Pertama sekali ulama kata hudan ni tadi ni, dia boleh beberapa makna. Sebab apa? Sebab Al-Quran ini tidak ada ragu padanya, dia menjadi hudan. Dia menjadi apa tu? Apa tu tu hudan tadi tu boleh pecah pada tiga. Kita bagi contoh. Yang pertama sekali kita kata apa? Contoh dia, kita buka surah Yunus ayat 57. Saya buka kat tuan-tuan bagi kita belajar sama-sama. Sungguh-sungguh mengaji. Surah Yunus. Yunus ni kalau tak silap saya, dia juzuk awal lepas surah At-Taubah 210. Oh, syorang siapa ada Quran? Selah. Rugi kalau tak selah. 210 ayat yang ke-57, makna dia muka surat 217. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhan nas qad ja'at kum maw'izatum mir rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri wa hudan wa rahmatul lil mu'minin.
Sadaqallahul azim. Ha, tu nampak perkataan Hudan tu ada. Apa dia? Hai sekalian manusia. Ha, ni kata Allah Ta'ala tadi tu. Apa dia? La raiba fi. Tak ada ragu main daripada Allah. Allah kata apa? Ya ayyuhannas sekalian manusia. Maknanya dia tak mau bercakap ke orang Islam saja. Hak ayat surah Yunus 57 yang kita buka nak cerita pasal Hudan. Cahaya tadi tu yang kata petunjuk tadi tu. Sorry. Petunjuk tadi tu. Surah Yunus tadi, dia bukan nak cakap dengan orang beriman. Kalau dia nak cakap dengan orang beriman, ya ayyuhallazina amanu. Hak ni dia kata apa? Ya ayyuhannas, hai manusia. Siapa saja, semua boleh dengar. Apa dia? Sesungguhnya telah datang kepada kamu satu contoh, satu benda yang boleh kamu guna pakai daripada Tuhan kamu. Contoh tadi tu, wasyifa, dia jadi ubat. Dia jadi ubat. Maka betul kata Ibn Mas'ud. Betul kata Ibn Mas'ud. Dia kata apa? Ibn Mas'ud, siapa-siapa yang baca 10 ayat daripada surah Al-Baqarah. Tulis tu, tulis tu, tulis tu. Rugi tak tulis? Siapa, ni sebab petua, petua pula bukan petua main daripada kita. Petua main daripada sahabat Nabi ni. Hak ni yang jenis mengajar Quran ke orang ni. Ibn Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud ni. Weh, bukan calon-calon orang tuan-tuan. Dia kata apa? Tuan-tuan boleh tengok dalam tafsir Ibn Kasir pun ada hadis yang Ibn Mas'ud ni ada. Dia kata apa? Siapa-siapa yang membaca 10 potong ayat daripada surah Al-Baqarah, maka dia, rumah dia tak akan diganggu oleh syaitan, dan sekiranya dibaca kepada orang gila. Ini riwayat satu lagi ya. Hadis yang sama, riwayat satu lagi. Kalau dibaca kepada orang gila, insya-Allah sembuh dia itu. Ha, ni Ibn Mas'ud sebut. Ha, tu betul. Sebab apa? Sebab dia hafal Quran. Dia tokek Quran, kita kata dia otai Quran. Dia tahu ayat ni. Allah kata, hai sekalian manusia, sesungguhnya diturunkan kepada kamu contoh teladan. Quran ni dia ada macam-macam contoh, dia ada macam-macam petunjuk dalam dia. Sebagai apa? Syifa, ubat. Kepada siapa? Sekalian manusia. Contoh, madu. Madu, madu, madu. Jangan ambil ayat Quran. Jangan ambil ayat Quran. Ambil madu. Contoh yang Quran kata dalam, hai sesungguhnya berada di atas muka bumi ini makhluk nama dia lebah. Di perut dia tu ada cecair. Cecair dia ada macam-macam warna. Ada yang dia buat rumah dekat atas gunung. Ada yang dia buat rumah dekat atas pokok petualang macam kita duduk makan tu. Ada yang dia buat dekat kawasan perumahan yang madu biasa-biasa tadi tu. Siapa makan dia syifa, adalah ubat. Cuba tengok, mak saleh makan pun ubat. Mak soleh makan pun ubat. Hak kita soleh lah. Hak mak soleh makan pun ubat. Hak mak saleh makan pun ubat. Hak lain pun makan ubat juga. Hak sama ni. Dia kata apa? Quran ni syifa. Maka kata Ibn Mas'ud, apa dia? Kalau bacalah 10 ayat surah Al-Baqarah tu kepada orang gila sekalipun, orang gila akan jadi sedar dan sembuh. Apa dia 10 ayat tu? Pertama, ayat pertama sampai ayat yang keempat surah Al-Baqarah yang pertama yang kita duk baca ni. Empat. Ayat kursi, lima. Ayat yang kelima tu lah yang kita kata 10 ayat. So, empat ayat yang pertama, ayat 1, 2, 3, 4. Ayat kursi 255. Ayat, dua ayat selepas ayat kursi 256, 257. La ikraha fiddin qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil 'urwatil wuthqa lan fissama laha wallahu samiul 'alim. Allahu waliyul ladzi, ayat 257. Allahu waliyul ladzina amanu yukhriju minadh dhulumati ila nur. Tu sampai habis. Okey, tujuh dah. Tiga ayat, ayat akhir surah Al-Baqarah. Dia mula dengan mana rasul. Bukan atas tu. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum. Lepas tu sambung dengan mana rasul. Lepas tu la yukallifullahu nafsan. 10 ayat ni siapa baca kat rumah dia, bila saya tengok-tengok yang Ibn Mas'ud kata tu, masya-Allah. Patutlah tentera Islam dia tak ada gangguan setan. Sebab contohnya Imam Hasan Al-Banna, dia susun Al-Maqsurat. Semua tu ada dalam Al-Maqsurat. Baca tuan-tuan tiap-tiap pagi Maqsurat tau. Saya sparring dengan isteri. Nak baca, siapa tertidur kawan kejut lah.
Lepas subuh pun tuan, lepas kita baca ada orang duduk zikir tu, sehari saya tertidur, dia kejut, dia tidur, saya kejut. Lepas tu geram, gemak duduk, pecut lah. Nilai mafi sama tu, Allah mahu tu, awak duduk tengok dulu. Sparing tak mengantuk kan? Baca tuan-tuan. Al-Maqsurat, baca. Ringkas tak apa, tak payahlah baca sampai 3 kali. Tak payah baca sampai 3 kali. Kalau tuan-tuan Tok Wali tak apalah. Tuan-tuan pun lagu macam saya ke? Tekah-tekah baca, tekah-tekah baca. Jangan baca 3 kali. Buka Al-Maqsurat, duduk ramai-ramai. Sebelum pergi sekolah ke, sebelum pergi kerja apa, baca tuan-tuan. Sa'ya. Kalau duk baca selalu, sa'ya tuan-tuan. Sa'ya. Jangan, saya sebab saya dah lama tak baca. Jadi bila baca balik, isteri saya start suruh baca balik. Jadi tergagap lah. Tapi isteri saya cik, slide, baca kot iPad, slide, lagu tu, tak tahu. Hak kita, patah balik, terlupa apa ayat. Duk baca, tuan-tuan, baca tuan-tuan. Kalau dah biasa baca, laju je tuan-tuan. Set je, 2 minit, 5 minit, 10 minit je. Tak lama. Sebab apa? Semua yang Ibni Mas'ud cerita tadi ada dalam Al-Maqsurat. Siapa baca sekali arung pagi tu, apa dia janji dia? Saya tak baca satu hadis kat tuan-tuan. Hadis daripada Imam Ahmad. Saya tak baca tadi mukadimah. Saya baca kat tuan-tuan. Kut-kut tuan-tuan kata, tu bolehlah Ibni Mas'ud yang kata. Dak ni Rasulullah yang habaq. Amai nak baca kat tuan-tuan. Kut-kutlah tuan-tuan nak rasa lagi sungguh-sungguh. La taj'alu buyutakum quburan fa innal baital ladzi tuqra'u fihi suratul baqarah la tadkhulush syaitan. Clear Nabi sebut. Jangan jadikan rumah kamu macam kubur. Rumah yang tak yang dibaca padanya surah Al-Baqarah, syaitan tak akan masuk. Clear Nabi habaq. Kut-kutlah tuan-tuan nak hadis sahih kan? Ha tu saya bacalah. Ha Ibni Mas'ud dia bagi ringan pula dekat kita. Bukan dia kata jangan ikut Nabi, tak. Dia suruh ikut Nabi juga, tapi dia bagi ringan kut-kut orang macam kita yang jenuh nak pergi kerja ni. 10 ayat daripada surah Fatihah baca yang tu insya-Allah syaitan tak masuk. Okay, saya dah bagi dah kat tuan-tuan tadi, okey? Sambungan dia. Hudan tadi, oh lupa tak baca hudan ni. Wasyifa'ul lima fis sudur, dia menjadi ubat apa yang terbuku di hati, Quran tu. Kemudian apa dia? Wahudan warahmatul lil mu'minin, dan dia menjadi petunjuk cahaya kepada orang, dan rahmat kepada orang-orang yang bertakwa. Tu hudan yang seterusnya apa dia? Hudan yang seterusnya iman. Sebab apa kita kata hudan itu iman? Hai, berapa ramai orang yang buka Quran yang asal tak ada iman, tiba-tiba dia boleh timbul iman. Contoh, Cat Steven. Buah awal dia Quran. Ramai. Kalau kita tengok ramai hak-hak yang apa mak saleh apa semua ni, hak kawan-kawan kita pun yang sebelum ni dia patah ni pasal Quran. Dia jadi tertanya dia jadi baik, dapat iman dari itu. Contoh iman ambil daripada surah apa? Ambil daripada surah Al-Qasas ayat 56. Tuan-tuan tulis. Perkataan hudan tadi. Saya nak cerita kat tuan-tuan. Satu persatu tuan-tuan tengok macam mana saya ambil perkataan hudan tadi. Tadi kata petunjuk. Sekarang kata iman. Ambil tang mana? Surah Al-Qasas ayat 56. Tengok tau. Al-Qasas. Tak ingat. Al-Qasas. Surah yang ke-28, muka surat 394. Mari. Sambil masa yang sama, kira tuan-tuan, saya duk ajak, bukan ajak lah, saya kongsi dekat tuan-tuan, macam mana kaedah bila saya baca Quran, saya tunjuk dekat tuan-tuan. Bila saya baca hudan tuan-tuan, maka setiap ayat-ayat hudan yang ada dalam Al-Quran, kita guna pakai sebab nak jadi petunjuk kepada kita apa perkataan hudan dekat sini. Allah pakai hudan, apa contoh dia? Satu tadi, Allah pakai hudan sebagai petunjuk. Yang kedua, Allah pakai hudan sebagai iman. Tang mana tahu kata iman? Surah Al-Qasas, muka surat 300, lupa dah. 394. 394. Aiwah, ayat yang ke-56 maknanya muka surat 390, muka surat 400. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tuan-tuan tengok nah. Famous ayat ni. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kan famous ayat tu. Ayat yang turun masa Nabi menangis, bukan menangis, Nabi macam
pakcik dia tadi tu. Pasal pakcik Nabi kan. Dia kata pakcik masuklah, pakcik masuklah Abu Talib, Abu Talib, Abu Talib. Abu Talib pakcik Nabi. Ha. Masa tu sedih. Allah turun dulu ayat, Allah kata. Dia minta ampun, dia minta ampun. Allah turun, Allah kata, kalau kamu beristighfar 70 kali pun, aku tetap tak akan ampun orang yang syirik dekat aku. Maafkan saya lah. Ayat ni, ayat yang orang lawan balik tau. Makna dia kata apa? Tengok, Rasulullah pun lawan Allah Ta'ala. Itu ayat tu. Kejap, saya cari kat tuan-tuan. Bagi tuan-tuan dapat. Sana, saya cari kat tuan-tuan. Sab'in. Sana tuan-tuan, saya cari perkataan Sab'in tu bagi kat tuan-tuan supaya tuan-tuan tengok ayat tu, berhati-hati. Nabi tak pernah derhaka pada Allah Ta'ala, wa'ayazubillah. Tapi orang kata disebabkan ayat tadi tu. Sekejap saya cari kat tuan-tuan. Ada halalang sebut, rugi kalau tak dapat. Lah ni canggih tuan-tuan, tulis perkataan dia, dia keluar. Sab'in marrah waqtaru Musa in tastaghfir lahum sab'ina marrah. Okey. Sana. Laju-laju je. In tastaghfir 70 marrah. Okey. Tuan-tuan tulis surah At-Taubah ayat 80. Surah At-Taubah ayat 80. Saya buka kat tuan-tuan. Surah At-Taubah ayat 80. Muka surat 203 tuan-tuan. Sorry. 202. 202. A'udzubillahi minasyaitan. Muka surat tadi jangan hilang tau. Muka surat yang 400 tadi jangan hilang. Pegang. A'udzubillahi minasyaitan. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfirallahu lahum dhalika biannahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Shadaqallahul azim. Allah kata, hang minta ampun kat depa ke? Lampu merah menyala, azan. Aku tengah duduk hit naik yang kau bagi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baik. Maksudnya tadi tu istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mintalah ampun ke tak minta ampun ke? Kalau minta ampun 70 kali pun kami tak akan ampunkan mereka kerana mereka telah berdosa kepada kami, maksudnya buat maksiat dan mensyirikkan kufur kepada Allah Taala dan Rasulnya. Okey. Dekat sini orang kata, cuba tengok ayat ni. Minta ampun ke tak minta ampun ke? Kalau minta ampun 70 kali pun kami tak akan ampun. Maknanya Nabi minta ampun 70 kali tak? Yes, Nabi minta ampun 70 kali. Maknanya Nabi, Allah kata, hang minta ampun ke tak minta ampun ke? Hang minta ampun 70 kali, aku tak akan ampunkan dosa mereka. Maknanya seolah-olah macam mereka dah tak ada Nabi, ya Allah ampunkan dosa mereka. Sampai Allah kena turun kata, hang minta ampun ke, hang tak minta ampun ke? Hang minta ampun 70 kali pun aku tak akan bagi dia. Tuan-tuan, sebenarnya ayat ni dia bukan macam tu tuan-tuan. Ayat ni Allah Ta'ala beritahu dekat kita, nak abang kata Nabi tu ambil, nampak, tengok saya tunjuk tuan-tuan, ambil balik ayat Al-Quran yang laqad ja'akum rasulun tu, laqad ja'akum rasulun tu, tu akhir surah At-Taubah sekali lagi tau, akhir surah At-Taubah, apa dia kata? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Yang tu Nabi dia tamak, Nabi dia tamak, dia kalau boleh semua orang dia nak suruh masuk syurga. Boleh dapat tak? Jadi dengan sifat Nabi macam tu, Nabi minta istighfar 70 kali, Allah balas balik, Allah kata kalau minta 70 kali pun aku tak akan ampun. Nak habaq kata, kalau Allah kata 100 kali baru Allah Ta'ala ampun, Nabi yang orang pertama akan minta 100 kali doa. Boleh faham tak? Ha, bukan Nabi lawan Allah Ta'ala, tuan-tuan boleh faham? Ha, bukan Nabi lawan Allah Ta'ala. Maknanya kalau Allah kata, hang minta ampun 70 kali pun aku tak akan ampun. Maknanya Nabi seolah-olah kata, berapa kali yang Allah Ta'ala akan ampun? Habaq, aku akan minta ampun untuk orang macam ni. Untuk tok dia, untuk pak tok, apa, pakcik dia.
Kalau 100 kali ampun, 100 kali aku akan minta ampun. Nabi macam tu. Itu sifat dia, faham? Harisun alaihi ma anitum. Harisun alaikum bil mukminin raufur rahim. Dia tamak, Nabi ni dia tamak, dia kalau boleh dia nak semua orang masuk syurga. Sebab itu kan Nabi kata, demi Allah, semua orang masuk syurga kecuali orang Aba. Bukan Aba hak nyanyi lagu tu, tu bukan. Nabi kata, semua, wallahi semua orang masuk syurga. Nabi kata macam tu, wallahi semua orang masuk syurga kecuali yang Aba. Maka para sahabat tanya, siapa dia yang Aba itu? Aba tu maksudnya yang tak mau masuk lah. Semua masuk syurga, tapi ada orang yang tak mau masuk. Jadi sahabat terkejut lah, syurga takkan tak ada siapa mau masuk. Jadi para sahabat tanya, ya Rasulullah, siapa yang Aba? Siapa yang tak mau masuk tu ya Rasulullah? Nabi kata, yang tak mau masuk itu orang, siapa yang ikut aku ataupun ikut aku, sunnah Nabi, dia orang yang masuk syurga. Siapa yang lawan aku, dia tak masuk syurga. Dialah orang yang Aba tadi. Nampak? Nabi dia habaq hadis tu clear. Semua orang masuk syurga. Nampak? Clear. Semua orang masuk syurga kecuali yang Aba. Kecuali yang tak mau. Siapa yang tak mau? Para sahabat tanya. Yang tak mau ikut aku. Ha, Nabi kata lalu tu. Tang sini dia umum lah tuan-tuan. Bukan kata yang tak pakai serban apa. Tak, tak. Yang tak ikut tu maksudnya tak ikut akidah. Tak ikut yang syariat Nabi. Itulah maksudnya. Boleh faham? Ha, bukan yang pakai serban. Tak. Semua yang ni masuk. Kecuali yang enggan. Enggan tu mana? Yang lawan Nabi. Yang lawan Nabi tu dari segi hukum hakam agama. Lawan Allah Ta'ala. Wallahu Ta'ala a'lam. Khair. Tuan-tuan dapat lah. Patah balik. Apa dia? Allah Ta'ala kata apa? Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Kamu tak akan boleh bagi iman dalam hati seseorang. Yang boleh bagi iman tu adalah milik Allah. Nampak tak? Allah pakai perkataan apa? La tahdi hidayah tadi. Nampak tak? Hudan maksudnya iman. Siapa tak faham? Cuba nak ulang lagi ni kalau tak faham. Clear? Faham? Masya Allah, bijak-bijak belakang. Bagus ya, senang. Baik, jadi apa dia? Kita ambil balik ayat tadi ya. Al-Quran ini tidak ada ragu, dia daripada Allah Ta'ala. Dia daripada Allah Ta'ala. Kemudian dia menjadi petunjuk cahaya dan menjadi buah iman untuk orang ada dalam diri mereka. Lagi hidayah bagi sekalian orang yang muttaqin. Menjadi petunjuk bagi orang sekalian muttaqin, menjadi petunjuk dan bentuk iman kepada orang yang takut Allah Ta'ala. Dia tak asyhadu alla ilaha illallah lagi, tapi bila sebut Tuhan, bila sebut God, dia rasa macam dia nak tahu. Ha, orang macam ni dia boleh dapat. Siapa dia? Yang takut akan Allah Ta'ala dengan menjunjung segala suruhannya dan meninggalkan segala menjauh segala ketegahannya. Baik, sifat orang muttaqin. Tadi sebut hudan lil muttaqin. Muttaqin tu siapa? Allazi, itu sambungan dia. Maksudnya allazi ni nak abang kata, hak muttaqin tu siapa dia? Allazi. Oh, muttaqin itu siapa dia? Sambungan dia. Allazina yu'minuna bil ghaib. Baik, khair. Kita baca ah. Allazina yu'minuna bil ghaib. Segala mereka-mereka yang beriman dengan khabar yang ghaib-ghaib daripada bangkit kubur dan syurga dan neraka. Ini contoh yang Tok Syekh bagi kepada kita. Kita meraihkan yang Tok Syekh bagi, kita cerita dulu, kemudian kita ambil satu lagi. Termasuk juga apa dia? Ketika mana ditanya oleh sahabat kepada Nabi, ya Rasul, mereka duduk makan dengan Nabi, mereka duduk makan dengan Rasulullah. Berkatlah mereka tuan-tuan, makan sekali dengan Nabi, duk makan-makan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Depa tanya, ya Rasulullah, ada orang lagi bagus daripada kami? Dia tanya soalan lagu tu. Sahabat ni dia ada jenis yang suka tanya soalan lagu tu. Macam contoh siapa yang akan tanya itu soalan lagu tu? Sahabat Nabi juga tu, Ibni Mas'ud kah? Ibni Mas'ud lah. Dia buat apa ke hari itu sekali? Tuan-tuan boleh rujuk balik. Maaf kalau saya salah lah, saya tak ingat nama. Tapi sahabat Nabi juga, kira power ke? Dia buat apa? Tuan-tuan, Nabi macam senyum kat dia. Kira Nabi macam syok kat dia. Jadi bila dia tengok Nabi syok kat dia, terus dia tanya, ya Rasulullah, aku ke yang paling hampir dengan kamu? Tapi tanya soalan lagu tu. Oh, soalan buah paku balik. Nabi kata, dah, yang paling rapat dengan aku Abu Bakar lah.
Lepas Abu Bakar aku ke? Tanya soalan lagi sekali. Tak, lepas Abu Bakar Umar. Lepas Umar aku ke? Lepas Umar Osman. Dia kata dalam hati dia, sahabat-sahabat dalam hadis tu dia kata, kalau aku tahu aku tak tanya soalan ni. Dia bertanya soalan aku tu. Sama juga sahabat ni soalan. Dia bertanya soalan aku tu. Ya Allah, ilah, ilah. Tapi tak apalah, mereka dah memang mulia dah. Cuma nak tengok tangga tu je. Syurga memang syurga dah mereka ni. Tu syok lah. Dia kata apa? Dia kata dia tengah makan dengan Nabi satu ni. Dia makan syok kan. Syok makan dengan Nabi sekali. Dia tanya, ya Rasulullah, ada tak orang yang lagi bagus daripada kami yang duk makan dengan Nabi satu talam? Nabi kata, na'am. Nabi kata, ada orang yang lagi bagus daripada hampa yang makan dengan setalam dengan aku ni. Hampa makan setalam dengan aku, makan dengan aku ni. Hampa bagus dah. Ada yang lagi bagus daripada hampa dia. Siapa dia? Nabi kata, na'am. Qawmun yakununa min ba'dikum. Kaum itu yang aku kata bagus daripada kamu ni, dia mai lepas daripada kamu. Lepas daripada para sahabat ramai. Siapa dia? Mereka itu ialah qawmun yakununa min ba'dikum yu'minu nabi walam yarawni. Nabi cakap lagu tu, depa mai selepas kamu beriman dengan aku tapi depa tak pernah jumpa aku. Oh, tuan-tuan ada kapasiti tu tau. Kita ada kapasiti tu, orang yang lebih bagus sebab beriman dengan Nabi tapi tak pernah tengok Nabi. Itu termasuk yang Imam Ibnu Katsir letak dalam beriman dengan perkara ghaib. Maka kita tak bisa tengok Nabi, kita beriman dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk ajak orang, tuan-tuan senyumlah, hadis Nabi, Nabi suruh senyum, sunnah Nabi senyum jumpa orang. Hang bisa tengok kan Nabi senyum? Duk renyih tak habis, renyih tak habis. Hang tahu kan Nabi senyum lagu mana? Duk ajak orang senyum-senyum. Tapi suruh tak? Suruh. Baca hadis saja. Tapi punya duk galakkan orang, tuan-tuan senyum, senyum, senyum sampai duk suruh orang lagu tu. Tu. Ha. Ha, tu Nabi kata ada. Jadi kita baca lah. Segala mereka-mereka yang allazina yu'minu nabil ghaib. Sifat orang yang muttaqin, yang bertakwa tu apa dia? Dia percaya dengan perkara ghaib. Antara perkara ghaib yang dihabar oleh tuan guru kita Tok Syekh Said Omar, dia kata apa? Daripada bangkit kubur. Hari ni hari tu, hari tu dah cerita dah yang ni. Ulang sikit lagi supaya bagi nampak. Lepas tu syurga, lepas tu neraka. Okey, tuan-tuan tengok nah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya cuba saja nah. Tuan-tuan, hari ni tadi Imam Luqman dia pesan kat saya, dia kata Ustaz Don jangan lepas Isyak berhenti dah. Dia kata sambung sikit lagi. Jadi bila sambung sikit, saya minta tuan-tuan sampai pukul 9, bolehkah? Ya yeah, nah. Tak izin nah. Daripada bangkit kubur, maknanya daripada contoh daripada perkara ghaib tu bermula daripada hak yang tak nampak ni. Contoh dia ialah bangkit daripada kubur. Ha, ni kita doa abang kat orang. Ha, tuan-tuan tengok saya, tak apa. Ni tuan-tuan tulis nota saja, tak apa. Kita doa abang, hai anak-anak, kawan-kawan, sahabat-sahabat, macam kami pula yang duk jadi ustaz tak apa nak start ni, doa abang kat orang. Eh, tuan-tuan ingat tau, kita semua ni akan bangkit balik daripada kubur. Kita doa abang lagu tu. Aku, tuan-tuan, biasa nampak kau orang keluar daripada kubur. Yang tahu zombie ya. Hak tu orang buat cerita, tuan-tuan. Hak yang sungguh-sungguh mana nak biasa nampak. Tu perkara ghaib. Kita ambil tang mana? Kita ambil daripada Quran. Saya tahu benda ni saya cerita hari tu tak ramai macam ni. Sebab hari tu tuan-tuan balik ke tahun baru ke apa, tak tahulah, tak ramai macam ni. Jadi saya cerita balik, ambil balik tuan-tuan punya pengetahuan. Yang mana dulu tak catat, catat. Perkara ghaib yang antara perkara ghaib ialah bangkit daripada kubur. Maknanya menghidupkan orang balik daripada kubur itu adalah satu perkara ghaib. Sebab tak ada orang yang masuk dalam kubur keluar balik cerita dekat kita. Perkara tu ghaib daripada pandangan mata kita. Tapi Allah Ta'ala cerita dalam Quran tidak secara macam habaq terus kat kita. Kecuali bagi orang yang baca tadi dapat petunjuk. Yang pertama sekali contoh dia apa? Contoh yang pertama sekali yang ada berkaitan dengan orang yang mati hidup balik, yang pertama sekali surah Yasin yang tuan-tuan baca. Surah Yasin yang tuan-tuan baca, saya buka, saya baca awalaisallazi khalaqas samawati wal arda biqadirin tu. Ha? Saya cek tengok bagi tuan-tuan maklumat supaya tuan-tuan boleh catat dalam catatan tuan-tuan ya. Juzuk yang ke-23 tuan-tuan, halaman yang terakhir 445 tuan-tuan, kalau tak salah saya, tuan-tuan cuba tengok 440 silap 443 443 surah, silap. Oh ni bukan.
kena ambil Quran tuan-tuan. Saya salah. Quran ni tak ni. 400. Oh, tadi saya habaq kat tuan-tuan muka surat ni salah ha noh. Patut tuan-tuan terkapai-kapai. Wah, minta maaf tuan-tuan ni. Tak sengaja, tak sengaja. Sebab yang ni yayasan Restu punya dia link sikit muka surat dia. Maafkan saya tuan-tuan ya. Maafkan saya. Surah Yasin ya. Saya buka Quran yang betul punya yang ada dalam iPad saya ni. Bagi tuan-tuan senang nampak. Mudah untuk tuan-tuan semak. Surah Yasin halaman yang ke-445. Betul, saya sebut yang awal tadi betul. 445, tuan-tuan tengok ayat yang Allah Ta'ala sebut 81. Awalaisallazi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwal khallaqul alim. Betul ayat tu ha? Tuan-tuan kita hafal ayat yang sama kan. Okey, awalaisallazi, bukankah biasa Allah Ta'ala itu khalaqas samawati wal ard, dia buat langit dan bumi, tujuh petala langit, tujuh petala bumi, biqadirin, dengan kadar dia tadilah, tujuh petala, tujuh petala, kadar dia, dia ada, ala an yakhluqa mislahum, tak bolehkah dia nak buat balik lagu tu semula, pasal dia yang buat balik. Benda simple, macam tuan-tuan suruh orang melukis, orang lukis muka tuan-tuan, suruh dia lukis balik. Sekejap je dia boleh lukis balik muka tuan-tuan. Sebab tadi first dia dah lukis dah. Kita buat Lego. Sekali kita dah buat, orang bagi hancur, buh balik dalam bekas dia kan, kita bagi hancur. Esok nak buat balik, boleh buat balik. Sebab yang first kita dah buat dah. Dia yang susah nak buat first tu. First dah boleh buat, second lagi senang. Tu Allah tanya tu. Awalaisallazi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum. Tak bolehkah Allah yang buat langit daripada tak ada, tujuh petala langit, tujuh petala bumi, dulu tak ada. Allah first buat, Allah buat, kemudian nanti hancur balik, dia nak buat balik. Boleh tak? Bala, dia jawab balik. Bala, Allah boleh buat. Aku boleh buat, maksudnya Allah Ta'ala kata lagu tu. Wa huwal khallaqul alim, dia yang maha mencipta, yang paling terer. Sebab tu kalau tuan-tuan kita pi, daripada tuan-tuan nak pi binatang apa tuan-tuan habaq mai, tuan-tuan nak pi binatang apa? Okey, kita ambil contoh afala yang zuruna ilal ibil. Tuan-tuan ambil ibil, unta. Unta cuba tengok tapak kaki dia, very soft. Tapak kaki dia lembut nak berbanding dengan badan yang lain. Pasal apa? Bila dia pijak atas batu nanti, kaki dia boleh lekuk lagu tu. Kalau kerah lagu kuda, jatuh. Unta, pasal kaki dia lagu tu lembut bawah tapak, macam tangan kita ha? Cuba kalau tangan kita kerah, mana boleh nak letak tu ni? Tangan kita lembut, dia boleh duduk lagu tu. Oh, tapi tak boleh pegang lama tu, tak panas. Nah, mana yang kena ingat, aku Iron Man. Ha, panas tu, pegang tu. Contoh je ha? Pasal lembut bawah tapak tangan kita, pasal tu kita boleh pegang benda. Contohnya, benda tu bulat, benda tu bulat licin, kita still boleh pegang lagi. Pasal apa? Lembut tapak tangan kita. Allah buat dekat unta lagu tu. Very detail. Afala yang suruh nak ilal ibni kaifa khuliqa wa ilas sama. Tengok pula langit, Allah lagi dahsyat. Siapa tengok langit tak dapat petunjuk? Orang yang kaji awan tengok langit dapat awan. Orang tengok bintang tahu jalan nak pergi ke mana, mana utara, mana selatan, tang mana Orion Belt. Orion Belt tu tang mana yang ada pedang dia keluar sikit. Sebab Orion tu kan pahlawan tu. Dia punya yang bintang kita tu Al-Nita, Al-Nilam, Mintaka tu. Hampa reti ke apa aku duk cakap ni? Bintang kiblat kita tu lah. Bintang kiblat tu kan dia dekat Orion Belt tu. Al-Nita, Al-Nilam, Mintaka. Tuan-tuan, benda ni saya abang betul. Saya kena masyi juga sikit. Saya kena tahu. Pasal ayah saya dia cukup tak boleh kalau kami tak tahu benda lagu tu. Ayah saya memang dia kena pastikan anak dia mesti tahu. Al-Nita, Al-Nilam, Mintaka tu kiblat kita duk tengok tu hak mana yang terang lebih, hak mana yang terang sederhana. Kalau hak kawan ni duduk ujung tu dia ada macam pedang dia, sebab dia duduk di tali pinggang. Bintang tu bintang orang pahlawan nama Orion tu, dia ada pedang dia. Kalau pedang dia tu menunjukkan belah selatan ke, belah timur ke, belah barat ke, belah utara. Ha.
tengok langit saja tuan-tuan, Allah buat satu tu ya, bukan ada langit benda-benda lain, hat satu tu ya. Tapi berapa ramai orang dapat ilmu? Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat, wa ilas samai kaifa wa ilal jibali kaifa nusibat. Tengok pula gunung, Allahu akbar. Gunung. Ambil yang tadi. Gunung. Kita ambil pelajaran daripada gunung, tengok. Suatu hari Nabi naik atas bukit Uhud. Naik atas bukit Uhud. Bukit Uhud seronok Nabi naik dia. Nabi bukan naik seorang tau. Nabi naik dengan orang, Abu Bakar dengan Umar. Oh, naik atas dia, naik bukit Uhud seronok. Seronok. Macam kita lah masa kecil-kecil dulu. Cuba kita tengok pak cik kita yang bagi duit raya paling banyak, dia main rumah kita. Oi, gedik tuan-tuan. Bila kawan tu tak bagi duit raya lagi, duk kata bila dia ni nak bagi, pergi masuk jumpa abang kita, dia tak bagi lagi lah. Dia tanya, seronok orang bagi kat kita, seronok orang yang dia sayang kat kita. So bukit Uhud ni dia seronok, Nabi naik atas dia, ya Allah, insan paling mulia pijak atas dia, dia seronok tu, seronok tak terkata tu. Ini hadis sebenar, dia seronok tak terkata tu, perung dia bergoncang. Saya bagi gambaran tadi, saya cerita balik kat tuan-tuan. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan pergi dekat ke Madinah, tuan-tuan akan dibawa pergi ke Bukit Uhud. Tuan-tuan jangan salah, hak yang orang duk kerabat duk naik, itu bukan Bukit Uhud, itu Jabal Rumah. Bukit orang yang memanah, yang naik depa turun, Khalid Awalid naik balik ke atas. Hak tu yang orang duk naik kerabat tu, saya rasa lah, sampailah atas ni sikit. Tinggi sikit lah atas ni. Bolehlah gagah. Tinggilah. So, tuan-tuan kerabat sikit lah naik. Adalah kat bawah sikit daripada tiang tu lah. Ha, macam ni. Ha, tinggi ni sikit lah. Khabat naik sikit. Yang ni Jabal Rumah. Jabal mana-mana. Kalau tuan-tuan berdiri atas dia, tuan-tuan tengok depan tuan-tuan ada petak 4 sagi. Itu makam syuhada, orang-orang yang syahid di Medan Uhud. Tuan-tuan tengok yang tu, dah betul dah tuan-tuan duduk atas gunung, atas bukit memanah, ada petak. Tuan-tuan tengok depan tuan-tuan. Depan tuan-tuan tu ada satu bukit besar, warna merah orang kata. Ha, tu. Yang tu lah Jabal Uhud, hak besar tu. Hak besar tu Nabi pijak, Nabi halus mana aja tuan-tuan. Nabi naik atas tu dengan sahabat, naik atas tu dia bergetak, bobok. Nabi hantar kaki Nabi, boom, Nabi hantar. Nabi kata, duk diam Uhud, jangan bergoncang. Yalah, siapa tak seriau? Kalau naik duk bergoncang lagi tu. Kita apa seriau? Jadi bila Nabi naik tu, dia bergoncang lagi tu. Nabi pun tak, duk elok-elok Uhud. Tak tahukah kamu atas ni ada dua orang yang mulia? Bukan dia. Dia tunjuk kat sahabat dia, Abu Bakar dengan Umar. Jadi Bukit Uhud pun duduk dia. Apa pengajaran daripada hadis Nabi ni? Hadis Nabi ni lah yang ulama' pakai kat kita bila kita dengar qasidah. Bila kita dengar qasidah kan? Contoh macam, radina ya bani Zahra, radina. Radina ya bani Zahra, radina. Radina ya bani Zahra, radina. Bihubbin fikumu yurdina bina. Qasidah cerita pasal Siti Fatimah Az-Zahra punya keluarga lah. Nanti, radina bin nabi lana imama, wa antum aluhu fit tayyibina, wasibatil Husaini kaza akhuhu. Sayyidina Husain, Sayyidina Hasan. Dia sebut dalam bait tu lah kan. Dia cerita tu. Jadi bila kita dengar tu, oh, kita ada setengah kita tengok dalam tu, dia angkat tangan dan sebagainya. Bergerakkan kita itu bila kita mendengar puji-pujian kepada Nabi itu, itu yang diambil daripada Bukit Uhud. Kenapa? Bukit Uhud yang bukit dan batu itu pun seronok dengan Nabi, dia boleh bergoncang. Kita, hati kita bukan batu, hati kita darah kan, lembut ya. Kalau dengar nama Nabi, takkan tak boleh nak goyah. Ha, nampak, ambil pengajaran daripada bukit, nampak? Ah, tu rasyat kan. Allah Ta'ala ni dia power. Dahsyat dia punya. Allahu Akbar. Tu seronok baca tafsir ni tuan-tuan. Mudah-mudahanlah kita dapat iman kita, insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Khair. Jadi apa lagi dia kata? Oh, keluar daripada kubur tadi. Sebaik. Keluar daripada kubur. Satu dia yang Allah Ta'ala buat tadi. Contoh ayat dia. Awalaisallazi khalaqas samawati wal arda biqadirin. Ay, tak bolehkah yang sebelum ni tak ada Allah Ta'ala buat bagi ada, kemudian dia bagi hancur, dia nak buat balik? Mesti boleh. Tak ada masalah. Itu satu contoh. Bukti yang kedua, keluar daripada kubur. Bukti dia ialah Ashabul Kahfi. Depa tidur 300 tahun. Bagus punya. Bukan kata orang kata apa, sakit belakang kah,
bukan macam tok kita tidur kat hospital kata ada bed sore ke apa ke. Tak ada, tak ada, tak ada semua tu. Depa tidur bagus, bangun-bangun lapar. Bangun-bangun tu. Wa kadzalika ba'atsnahum liyatasaalu bainahum qala qa'ilum minhum kam labistum qalu labisna yawman aw ba'dha yawm qala rabbukum a'lamu bima labistum fab'atsu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadinati falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu walyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Tu oh dulu tu maaf noh cerita dulu kan kalimah walyatalattaf tu dekat Quran kita ada tanda merah kan. Cerita yang paling rare saya biasa dengar pasal tanda merah tu, Saidina Husin duk baca Quran tu, dia kena bunuh masa tu, darah dia merecik kat waliatalatof, terus ada tulisan merah. Dia boleh jadi betul, kita tak tahu lah, kita tengoklah keadaan dia. Cuma antara yang ni, waliatalatof tu dia tanda merah sebab dia perkataan tengah-tengah di dalam Al-Quran kita. Boleh tuan-tuan? Dalam ayat tu dia kata apa? Dan bangun Ashabul Kahfi itu bertanya depa, "Ai, berapa lama kita tidur?" Sedangkan mereka tidur walabithu fi kahfihim walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'ah. Tidur sudah 309 tahun. Bangun-bangun dia tanya kawannya, "Berapa lama kita tidur?" "Ai, kita tidur sehari ke setengah hari perasan." Patutlah rasa lapar. "Nah, ambil duit ni pi beli sat." Itu dialog dia. Sedangkan depa tidur 300 tahun. Saya dah biasa cerita dekat tuan-tuan macam mana baju tak rosak, bulu tak tumbuh. Ha? Abang ni janggut ni kalau 300 tahun lagu mana agak-agak. Mana janggut 300 tahun agak-agak. Woi. Ha, sing tengok pun woi. Kalkuta tu woi. Ha. Ha. 300 tahun tapi depa bangun, depa tak terkejut. Kalau depa bangun dia terkejut sebab saya dah habaq kat tuan-tuan. Quran tadi ya tengok ayat. La raiba fi, dia tak ragu dia mai daripada Allah. Sebab itu saya biasa sebut kat tuan-tuan. Tuan-tuan tengok nabi dia cerita dekat umat dia, dekat orang yang tanya soalan kepada dia, "Ai Muhammad, cerita dekat kami pasal kaum yang terdahulu." Nabi boleh habaq dekat depa. Kaum Samud diutuskan kepada mereka Nabi Saleh yang dia bawa keluar dua ekor unta, orang yang berpakat nak bunuh unta dia 9 orang. Nampak nabi boleh habaq sedangkan dia tak ada masa tu. Maknanya Quran detail dia cerita. Habis kalau depa bangun depa terkejut, mesti Quran habaq depa terkejut. Ini Ashabul Kahfi bangun-bangun dia tanya, "Berapa lama kita tidur?" Maknanya dia tak terkejut. Cuba kalau dia bangun-bangun tengok kawan dia seorang jambang lagu tu, seorang bangun-bangun baju relai, baju luruh habis tak ada apa. Hai, lari tuan-tuan. Jadi Allah boleh bangkit depa 300 tahun, hidup balik elok. Bukti bahawa kalau keluar balik daripada kubur esok tak ada masalah, Allah boleh buat. Bukti yang ketiga, Nabi Uzair. Saya cerita dekat tuan-tuan. Nabi Uzair. Ni ulang balik lah. Ni maaf lah. Kalau siapa yang first time duduk dalam ni, dia kata, "Allah, ustaz tak mau cerita ke?" Tuan-tuan, banyak lagi cerita kita nak sampai. Nanti kita sampai insyaAllah. Ini laju saja. Nabi Uzair tidur 100 tahun. Bukan. Salah. Bukan tidur. Mati 100 tahun. Au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Fa amatahu Allahu 100 am. Nampak? Allah bagi dia mati 100 tahun. Mati dia 100 tahun. Surah Al-Baqarah ayat 259. Yang tadi surah Kahfi tadi, Ashabul Kahfi, surah Kahfi ayat 19. Nabi Uzair rehat? Tidak. Roh dia Allah ambil. Mati 100 tahun. Khalas. Fa amatahu Allahu 100 am. 100 tahun Allah bagi dia mati. Thumma ba'asah, Allah bagi dia hidup balik. Pum, jaga dia. Sama juga jaga. Kam labist, eh berapa lama tidur ah? Malaikat tanya dekat dia. Labistu yauman aw ba'da yawm, tidur sehari ke setengah hari. Qala bal labista mi'ata am, kamu dah mati 100 tahun. Malaikat beritahu dekat dia. Terkejut dia. Pi tengok keluar kalde dia, ada luar tadi yang diikat. Habis kalde dia mati, tinggal serbuk tulang saja, kata Tuan Guru Datuk Arundin. Kemudian Allah Ta'ala hidupkan balik. Wanzur ila izami kaifanun shizuha thumma naksuha lahma. Tengok balik macam mana Allah bagi jadi. Tengok, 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 tengok detail. Tengok, tengok detail. Ayat Allah Ta'ala dahsyat. Dia kata apa?
Wanzur ilal 'izami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma. Tengok balik, kami buat dia bagi jadi tulang balik, kemudian kami balut dia dengan daging balik. Allah cerita balik satu-satu. Balut balik dengan daging, kata Imam Ibn Kathir, lepas dia balut dengan daging, dia keluar urat, dia keluar darah, dia keluar semua, dah balut-balut-balut-balut. Balut dengan kulit last sekali yang luar ni, kalde tadi tu, pap, kalde tadi bunyi. Pasal apa? Dia ingat dia dibangkitkan sudah kiamat. Nabi Uzair hidup di antara Nabi Sulaiman dengan Nabi Zakaria, Nabi Yahya. Belum kiamat lagi tuan-tuan. Itu pun Allah boleh bagi hidup balik 100 tahun. Pasal apa? Quran yang cerita. Pasal apa? La raiba fih. Dia memang mai daripada Allah Ta'ala. Wallahu Ta'ala a'lam. Kismilat. Habis. Syurga dengan neraka kemudian. Sebab tuan-tuan dah duduk ada di tadi, lepas-lepas habis cerita tadi, tengok semua pakai angguk, ha, iman tinggi dah tu, jaga. Nak semayang, nak semayang. Iman tinggi semayang, ha? Boleh khusyuk. Baik, tuan-tuan yang saya kasih, insyaAllah kita jumpa lagi. Hadza wabillahi taufik. Minta ampun, minta maaf ya, kalau saya ada salah dan silap bahasa ke kata apa, saya mengajak tak betul kan. Nanti kita sambung wa yuqimunas salah. Sebelum sambung wa yuqimunas salah, kita ambil daripada bangkit kubur dan syurga dan neraka. Kita ambil tang situ insyaAllah. Tanda tuan-tuan. Wallahu ta'ala a'lam. Hadza wabillahi taufiq. Tangguh. Tak tamah. Imam satu lagi, kalau tak apa saya baca doa dulu sebab untuk ni saya berapa berkat tuan-tuan duduk mengaji surah Al-Baqarah, surah yang boleh bawa turun malaikat tadi tu. Kita mengaji dia, kita harap dengan barakah yang ada banjir boleh surut insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma syrah bil Qur'an al-azim sudurana wa yassir bihi umurana wa 'azzim bihi ujurana wa wassi' bihi arzaqana wa nawwir bihi quluban wa quburana wa qubur abaina ya rabb. Qubur abaina ya rabbal alamin. اللهم بحق محمد اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله على اله وصحبه وبارك وسلم. Ya Allah, dengan keberkatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diturunkan Al-Quran kepada baginda dan yang membacakan Al-Quran kepada umatnya, kami pohon kepada-Mu ya Allah, dengan keberkatan majlis ilmu yang datang ramai-ramai di dalam rumah-Mu ini ya Allah, dengan keikhlasan, dengan keberkatan yang barangkali ada pada anak kecil yang tidak melakukan dosa yang ada dalam majlis ini, barangkali ada pada ibu bapa yang ada dalam majlis ini, barangkali yang ada pada penuntut-penuntut ilmu daripada universiti yang ada dalam majlis ini, barangkali ada pada anak-anak yang bercuti sekolah yang ada dalam majlis ini, barangkali yang ada pada imam kita, Bilal kita, dan juga sekalian mereka yang istiqamah semayang di dalam masjid ini, kami pohon kepada-Mu ya Allah, selamatkanlah saudara-saudara kami yang berada di Kelantan, Terengganu, Pahang, Perak, Pulau Pinang, Kedah, Negeri Sembilan, Johor dan kawasan-kawasan yang sama dengan keadaan mereka ya Allah. Selamatkanlah mereka daripada bala bencana, jauhkan mereka daripada wabak penyakit dan persengketaan. Yang paling kami khawatir, yang kami pohon kepada-Mu ya Allah, peliharalah iman mereka, jangan berikan mereka menjadi daripada kalangan orang-orang yang kufur pada-Mu ya Allah disebabkan ujian yang Engkau berikan kepada mereka. Ya Rob, bagi kami yang ada di sini, jangan keluarkan kami daripada masjid yang mulia ini, melainkan sekiranya kami keluar dalam keadaan kami berdosa, diampunkan dosa kami ya Allah. Jangan keluarkan kami daripada masjid ini, melainkan sekiranya kami keluar dalam keadaan kami berhutang, dimudahkan kami melangsaikan hutang kami ya Allah. Jangan keluarkan kami daripada masjid ini, melainkan sekiranya kami keluar dalam keadaan kami sakit, disembuhkan penyakit kami ya Allah. Jangan keluarkan kami daripada masjid ini, melainkan sekiranya kami keluar dalam keadaan kami bujang, ditemukan kami dengan jodoh yang soleh dan solehah. Jangan keluarkan kami daripada masjid ini, melainkan sekiranya kami keluar dalam keadaan kami akan dimatikan, matikanlah kami dalam mati yang baik. Jangan Engkau matikan kami ya Allah dalam mati yang tidak baik. Dan jangan keluarkan kami daripada masjid ini, majlis ini, sekiranya kami keluar dalam keadaan, melainkan sekiranya kami keluar dalam keadaan kami akan dikurniakan anak, zuriat, cucu, cicit. Kurniakan kami zuriat, cucu, cicit yang soleh dan solehah, yang rajin mendirikan solat dan cintakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah, dengan keberkatan yang ada pada hari Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, kami pohon kepadamu ya Allah bagi anak-anak yang akan menduduki pembelajaran baru, lapangkan dada mereka, hati mereka, tenangkan fikiran mereka, jadikan mereka memperolehi ilmu yang bermanfaat. Dan kepada ibu bapa, kurniakan mereka kesabaran, ketabahan dalam mendidik anak-anak dan juga dalam mencari rezeki. Kepada mereka yang kerja di pejabat, lapangkanlah dada mereka, berikan mereka sifat tolak ansur, jadikan pejabat mereka sebagai salah satu daripada taman-taman syurga-Mu ya Allah, yang mereka boleh mencari ilmu, mendapatkan rezeki yang halal yang melimpah ruah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali washabihi baraka wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Tuan-tuan, minta ampun, minta maaf ada salah silap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.